Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hai guys. Hari ini kita nak masak. Panaskan minyak, masukkan halia. Kemudian masukkan serai. Masukkan bawang putih. Kemudian masukkan bunga kantan. Dan bawang Holland atau bawang kuning. Masukkan cili padi. Masukkan cili merah. Akhir sekali, masukkan cili hijau dan kacau. Setelah masak, sumbat bahan ke dalam ikat. Tak.
taruh dan taruh di atas. Berikan dan tepi. Ekor ikan. Dan rata. Ni boleh pakai ikan siakap ke? Oh, boleh, tak boleh pakai ikan tilapia aje. Ini ada orang bagi ikan tilapia sebesar alam ni. Pak Seri yang bagi. Tak guys, ni. Pakai pinggan besar pun boleh, tapi kita pakai apa yang ada je lah kat rumah ni. Lepas tu beras lemon. Kita beras lemon. Beras lemon lagi satu. Ni pakai sebiji lah lemon. Kalau tak ada lemon, pakai limau nipis pun boleh. Jangan pakai daun limau purut, sudahlah. Lepas tu, letaklah minyak bijan. Ya. Bola atas dia. Pakailah 3 sudu minyak bijan. Lepas tu dalam minyak bijan letaklah sikit air. Nak bagi dia berkuah sikit je. Lepas tu letaklah Ajinomoto sikit. Ikut cita rasa korang nak letak banyak mana. Dah. Lepas tu letaklah garam. Ni pun ikutlah cita rasa korang nak letak banyak mana pun. Jangan darah tinggi, sudahlah ya. Sampai tilapia. First time buat, tahulah sedap ke tak. Sudah mendidih, masukkan ikan. Ini kita bagi dua sebab kita terlambat. Ini selama 30 minit. Ini ikut ikan tilapia nak masak. Dan tunggu dia masak lagi 30 minit. See you in the next vlog. Thank you for watching. Bye.